Assalamualaikum dan selamat pagi YouTube, selamat datang saya channel YPT Civic FD channel. Okey guys, pagi ni saya nak pergi kedai Eskandar Auto di Seri Kembangan, nak tengok cara-cara pasang Defi meter. Defi meter. Kalau kita dek kita nak buat pemasangan Defi hari ni lah dekat untuk kereta Defi ni. So ada 3 jenis lah. Kat sini kita ada water temp, kita ada infrared ni vacuum lah, vacuum dengan voltage. Ini nama dia Defi BF Advance. Dia ada 7 color lah, 7 color. Ni Thailand punya ke Taiwan? Ini Thailand Thailand punya. Thailand punya. Tapi dia standalone lah, tak ada controller. Okey. Tak ada controller. Okay, standalone dia datang macam ni lah. Dia ada button macam ni untuk set mode dia. Kalau controller biasa dekat box controller tu. Apa maksud YouTube tak? Saya kerja bawa update, bawa terus pagi tadi pergi kerja. Sejak install dekat body dia dan wiring, jom kita pasang. Itu kita kena buka yang lama ni dulu lah.
steering. Ni kita test lah dia hidup tak hidup. Okay, ni nama dia Defi BF Advance. So ada 7 color mode. So color 7 lah. Bawa sini kita setting boleh tengok color dia. Ni color dia. Dia ada 7 color. So boleh set lah siang nak color apa. Okay, ni malam nak color apa. Mungkin saya buka lampu, dia bertukar lah. Malam jadi color merah. Okay, siang nanti kita set lah nak color apa. Ikut pada owner kereta. Owner kereta nampak garang, kita buatlah siang merah. Okay. Dah pasang Defi baru. Defi lama saya punya shadow. Dia meter dia elok, cuma dia punya sensor rosak. Bila sensor rosak nak beli dia punya sensor tu tak ada, kena beli satu set. Jadi saya terpaksa pakai Defi grade A in Thailand. Siang biru, malam merah guys. Okay, dah siap guys. Satu oil temperature, satu water temperature guys. Ada memang baik pun. Okay guys, korang dah tengok tadi cara-cara memasang meter Defi. Kalau nak tahu lebih lanjut, nanti saya letak nombor telefon di bawah dan juga alamat. Jangan saja saya punya channel YPT Civic Edit Channel. Jangan lupa like, komen dan subscribe guys. Assalamualaikum.